ka kita ya kalau mungkin kita tangan ini kita kan ya beli yo itu sih bawa akan jatuh kan aku mang nong mang tangan itu enggak ada benar jatuh ini saya yang apa nak beli yang apa apa tunggu album nak kena biji tu kena tak siapa nak ก็ชิคกว่าสิดูน่าเชื่อกูแล้วให้กูใช้ก็ใช้ก็ทิ้งกันทิ้งก็ใส่ละป่ะก็ใช้จังเลยดิเนี่ยดีจุดด้วยจังมาเชื่อกูเลยอ่ะอังการังคือ Korbuza lagi pun muslu mana aku, kurang. Biang borok situ, korbuza kita lagi macam apa?
你像干那么个地，人家看干那去去去，我们趟现在脚步，不如干嘛那年纪？你什么的？边上不拉装货的，边呢？不，没得可拉容呢。嗯，你好。可那关什么？阿弟吵架？吵架呀，可那，但是这啥打打个什么的呢？打打闹闹呀，阿弟。응잘라시네짱가리가리허르봉가응아버지가리야구라고야구시간이야Klik klik toh, tak boleh klik. Kalau dia aku tahu. Ah, boleh klik klik lah sah. Siapa tak? Oh, ada apa ni? Kalau besar lain kita, nanya di yang kau dari kemarin siapa tak? Bolongka. Makan sak sak sih. Pen kan ini pasu boy ko. Kau tu tak siap big nak na, ngai jombi, nak an blog na, saya tak. Saya senang jombi tu. Eh. Eh, tasung jom. Eh, makan cek. Abu ni makan tu, nak tasung jom. Tapi nak sama ikat sa. Eh, handa kat tu cari cari kat tu. Wah, di sana tu ni yang sama ikat. 我爱老的种，我爱老，看见没？去看看，看哪一种最难看的？哇，这个车，我刚打了，那怎么？嗯，打了怎么？他们，都是咱们那屋里，咱们是。哈哈哈哈哈。俺那个身高，我一百个长不他，他挖的挖的挖的，你懂不？ 他现在找不到那个啥，俺养了个房，我们差点给忘了去了。那个，我是做保安的，养个房子去，哪嘛？不要随便去创业。我这个房子里有啥嘞？不是啥呢？你给我们修一下，还是个习惯，是不？ 아, 차 올라가죠. 차에 꺼서 그냥 그 깔고 그냥 꺼서 안 할까? 꼭 차 정하게 되네. 이제 또. 자, 아, 차 올래. 아, 안 가는 거. 네.
Subscribe, saya kaya tak bawa di dolog, ani bukan di dolog.